yang saya dapat kesan tu lah saya, pokok dua. Kita panggil UPT turun, sah, kita buat terus latihan pegawai kat situ. 2010 tu, lepas latihan pegawai seminggu terus musnah. Panggil musnahkan. Panggil apa? Musnahkan? Ah, memang betul. Memang arahan, bukan arahan lah. Kita dah baca kaedah pemusnahan ni macam mana. Jadi benih, segala benih, stop, tak boleh keluar, boleh tak boleh keluar. Kita musnahkan. Lepas tu? Sebelah belakang tu kebetulan dengan sama saya buat. Saya tak dapat kesan paling awal. Tapi pertengahan 2011, 2005 saya dapat kesan kat situ juga. Habis ke? Habis. Langsung tak keluar saya dah. Dia punya kemudahan buang lagi. Buang. Buang, tak ada apa. Saya tanam balik, tanduk. Tanduk kalau kena lagi mengejut. Dengan buah ni, contohlah besar ni. Baru keluar buah dalam 4-5 hari. Besar ni lah ya. Dia keluar je, dia kena macam heart attack. Minggu je, semua hitam. Daun. Daun, inden patah tengkuk. Buah dia, ada ring dalam dia. Cincin. Haa, ring tu. Ring tu klasik lah. Cuma kelebihan tanduk ni, walaupun dia ada ring, dia masih boleh kita pakai lagi. Sebab buah dia padat. Buah tak hitam ke? Haa? Tak hitam? Tak, dia ada cincin ni. Diling hitam. Dalam tu masih okey lagi. Ha, dia padat. Ada setengah orang kata jantung tanduk jantung kat dalam. Pisang lain jantung kat luar. Ini maklumat lah kan, maklumat daripada kawasan macam tu lah. Kalau tanduk memang betul jantung kat dalam. Serangan dia mengejut dah ni. Dia mengejut. Mengejut-mengejut saja. Mak ikan yang 2 minggu lepas anak tu belum lagi. Belum, itu belum. Ini dah mana anaknya? Masa yang KP turun tu sikit je. Tu sikit je. Saya pun yang ini. Kali ni tadi tu dalam seminggu kena supply kan. Bila kita nak buat pemulihan segera. Kita nak awal sebab benda tak habis. Memang satu. Itu pula Encik Fahmi mana tahu dia kat. Tu saya bincang dengan Tuan Haji Noah. Kebetulan saya pusing semua satu kampung, bukan satu kampung jauh je semua. Sampai kat situ, saya pun Tuan Haji. Tuan Haji kalau ada baca saya minta sikit, nak tak IM pula, ayam kurung macam mana. Okey. Itu saya propose pada Lenny dengan Cik Lias, minta sikit baca. Tak betul. Ini sebagai percubaan. Andai kata berjaya, saya berani fight nak minta satu tepuk jauh. Ha, macam tu lah saya minta. Kalau berjaya memang kita ada langkah. Kita nak macam tu je. Sebab industri ni kalau mati habis. Arak-arak ni kan. Tak sangat yang ni. Ini kalau berjaya, kalau berhasil betul lah ya. Ada dapat hasil 80%. Saya berani minta, tak payahlah bajet daripada esko yang tukar tanaman lain, tak payah, tak apa. Tak, kalau dah jadi pun, kalau jadi macam tu, kita pun akan jumpa, kita akan jumpa dia balik. Sebab tu saya minta kerjasama Tuan Haji. Minta dia bajet. Bajet yang tu. Minta kerjasama Tuan Haji, detailkan betul-betul. Okey, kalau contoh besok nak jemur sebelah pagi pukul berapa sampai pukul berapa. Kalau boleh elak tengah hari, tengah hari elak lah. Biasa pukul pagi. Ah, pagi cantik. Lewat petang pun pagi. Sudah biasa pagi kerja. Sebab saya nak buat data tu satu-satu. Nak buat data dia.